Okay, Alhamdulillah hari ni kita dah pasang balik board tapi kita pasang Universal Board lah. Ni Universal Board. Macam ni. Ni Universal Board. Terpaksa modified lah. Nak beli yang betul-betul original ni mahal sangat. Kita terpaksa modified je lah. Modified yang mana patut lah. Kita modify, kita ada penambahan. Kita buat ubah suai kabel kat sini. Ada ubah suai kabel lah. Ada kabel kena potong kan. Ni. Okay. Sekarang kita nak cuba dulu lah. Kita nak cuba dulu. Okay, mula-mula kita tekan on dulu lah. Okay. Mula on, kita ambil wash kan. Ni wash. Okay, bila tekan start, mesti ada bunyi tau. Air masuk. Tapi ni aku tak pasang air kan. Okay, kita tekan start, mesti ada bunyi air kat sini. Ada bunyi valve dia. Nampak? Dia dengar ha? Okay, ni air masuk lah. Okay. Ni wash. Okay. Kita stop balik. Sekarang kita nak test dia punya pusing dia. Ambil nak spin apa? Nak bagi dia spin. Ambil spinnya, ambil spin saja. Ambil spin saja, kita tekan start. Ni kat bawah ni full starter apa? Dia punya valve tu bergerak lah. Nak buang air. Tapi tak nampak sangat kan. Okay, kita buang air. Kita nak tengok nanti motor dalam ni berpusing ke tidak. Nak tengok balik dalam ni macam mana. Lama sikit lah. Timer dia lama sikit. Nak spin. Nak spin. Nak spin. Okay, dia dah berpusing dah. Mesin basuh dia dah berpusing, dia dah spin dah. Okay, dia dah berpusing dia berpusing laju juga lah. Dia dengar motor dia. Alhamdulillah. Okay, dia dah berpusing. Dia nak spin. Alhamdulillah laju juga motor dia. Dia nak spin.